bang kawasan dekat BJ kan, apa ni, Ubay de Camus. Assalamualaikum dan selamat pagi. Jalan jam hari ni, laporan normal. Okey, hari ni aku online. Just nak buat short video. Sebenarnya aku nak test aku punya mikrofon atas dua sebab. Satu sebab tu hari aku dah, masa aku pergi ke Bagan Lalang itu, aku dah salah setting aku punya mikrofon, sampai suara dia jadi kuat gila babas. So memang jadi bingit. Aku sampai kena reducekan dia punya quality, reducekan dia punya dB 2-3 kali, tapi hasil dia memang tak memuaskan lah. So obviously lah, masalah yang sama jadi. Tapi dia barai lah, tapi barai dia still lagi boleh kedengaran bibit percakapan aku masa tu, sebab dibantu dengan helmet yang kurang bising kan. So okay, tu one thing lah. Second, dalam video aku sebelum ni juga, aku pergi cuci motor dengan Azhar. Dalam video tu cantik, suara semua cun, tapi tiba-tiba angin bunyi kuat pula. Sebab dalam video tu sebenarnya aku buka dia punya yang apa kan, aku ada buat DIY kan. Ni just nak test lah, aku test and error. End up dia walaupun dah kurang sensitif, tapi dia punya angin punya capture tu tak boleh belah. So semalam before aku start dengan this video ni, aku dah decided okay, aku buat DIY lagi sekali, tapi aku kurangkan bahan-bahan dalam tu. Sebab aku sebenarnya DIY tu dah okay, dah perfect dah bagi aku. Cuma yang tak best dia, aku punya mikrofon tu jadi macam set bunjut, tapi yang besar tu. So dia bukanlah mengganggu, sebab aku lekat pun aku main sedit je celah aku punya padding dengan helmet ni. So jadi macam dia tolak lah sikit pipi aku kan. So jadi macam kurang selesa sikit lah. So hari ni aku adjust lagi sekali, aku kurangkan bahan dalam tu, aku masukkan barang lain lah, 2 benda je. Dan kali ni promise kali ni kalau jadi, aku akan share dengan korang. Aku akan buat satu video simple tutorial, sebab video tu aku nak buat pun macam senang ni, tak sampai, kalau ikutkan betul-betul kan, tak sampai seminit pun. Sebab memang senang sangat. So itu yang aku macam, aku nak buat ke tak kan. Aku ni dah lah newbies kan, takut kena kecam. Sedangkan tengok unlike dekat satu video pun dah macam oh alah, siapa tak suka video je. Tak ada. Aku okey je. So itu sajalah. So aku memang akan bercakap lah, kita akan komen, kita akan chit-chat, tengok macam mana kualiti video tu. So let's check it out. So hari ni pun sebenarnya aku pun aku tak tahu nak pergi mana ni sebenarnya. Aku nak pergi breakfast dulu, tapi aku tak tahu nak pergi mana. Tadi aku ada post lah kat dalam grup KLS. Saja tanya abang kawasan dekat BJ kan, apa ni, Ubay de Camus. So tapi belum mendapat jawapan. So aku jalan je lah, so slow. Ada 2-3 tempat yang aku tahu lah, tapi macam malas nak pergi. Ada yang macam mahal sangat, ada yang macam aku nak yang lek-lek, macam kalau gerai lepak tepi jalan pun best juga kan.
So ada je tempat dia, tapi macam aku nak saja nak explore tempat baru, tempat makan baru yang layan sikit breakfast. Tak apalah. Aku rasa aku akan pergi kedai wangi lah kot. Kedai apa, Ali, Mutu dan Ahok. Kopi tiam saja test. Aku nak minum, nak cari kopi, nak cari kopi kau. Okay, so kita bolehlah tengok-tengok orang punya gelagat dekat KL ni. Sedap je kau komen orang kat jalan ni. Kau bawa motor pun entah apa-apa. Wow, laju bang. Nak pergi mana tu? Nak pergi Manoi. Ni bagus bagi signal ni. Bersihnya lori sampah ni. BHS BRB. Ni tambah RIP. RIP. Astagfirullahaladzim. Yang tu, I need my coffee. I need my morning coffee. Oh anyway, aku kalau kopi tiam, insyaAllah lah kopi dia kau lah. Kalau kat kedai mamak ni kadang-kadang macam mengecewakan sikit lah dia punya kopi dia. Macam kopi belalang kadang-kadang. Dia ni semata-mata pahit je, tapi tak apa nak padam. Comel airport kau bang. Mana cari? Patut ikut sana, senang. Ais. PBR ke? Macam ninja. Abang kawasan ni. Dapur dia bunyi, motor dia bunyi dapur macam lain sikit. Motor lebih daripada satu dapur lah. Kalau ikutkan tengok macam jalan makin jam sikit lah. Kereta dah macam banyak orang datang ke ofis tersebut. Rasanya Isnin. Sebenarnya macam kat kampung baru, area-area ni sebenarnya banyak je kedai makan. Tapi itulah, tak apa lah fikir Muhammad ni. Aku serius, aku tak nak makan apa.
Okay, ya. Salah tempat lah. Kat mana dia orang naik? Wih, ada kedai celah lorong lah. Oh, nasi citra kalau ada kat sini. Wow, dah ada kedai shoot. Dah wangi je. Kat sini hotel ni menarik. The Street Hotel. Nice. Ni lah kedai ni. Kalau aku nak makan kat sini ni. Nanti online. Sabar bang, sabar. Ni malam-malam banyak nak datang sini esok Haji Abu ni. Okay. But before that, let's lock the bike. At least lock sikit lah.